Klim so katay na. Niya ini may mungkin. Gusti data ha. Kap katay na kumo. Ya, may mungkin yo. Salah hadi. Ya. Ding ding ding, may mungkin. Ye, juta. Ya, juta Flipkart ni. Ya. Kak semua kat Joma. Selamat Joma kami akan kirim ni ya. Benar sekali beli bomo. Kak Flipkart ni. Sa buwarang ni sa nak dam nak mari sa demo. Hai, ya nak demo. Bye bye.